dan Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam Mek Kelantan Masuk Dapur. Okey, resipi kita hari ni pengat butir nangka. Okey, sekarang bulan Ramadan. Okey, Aminah tunjukkan sikit cara untuk menyiapkan pengat butir nangka. Biasalah bulan Ramadan ni kan, macam-macam kuih nak makan. Especially benda yang manis-manis lah. Ini first kali, Amy akan blend daun pandan untuk mendapatkan bau pandan. Untuk diulikan bersama tepung pulut. Okey, ini dia tepung pulut kalau bagi yang tak kenal. Okey, yang tadi ini blendkan daun pandan tadi. Macam biasa lah, kena tapis lah. Kita tapis untuk mendapatkan pati air pandan tu. Okey, setelah kita dah dapat air pandan tadi, kemudian kita gaulkan dengan tepung pulut tadi sekata. Biar semua sekata, biar semua mendapat kalu hijau tu. Amy lagi suka menggunakan daun pandan asli daripada pewarna, nak bagi dia bau wangi kan. Okey, kita uli sampai dia jadi macam gini. Sampai kita boleh nak gentelkan dia. Orang kata cakap apa? Sebab kejap lagi kita nak gotel-gotel dia. Jadi bulatkan ataupun bujur. Macam ni. Kemudian Amy masukkan dalam air rebus air panas. Untuk kita rebuskan, kita masakkan tepung tadi. Sebelum kita buatkan kuah dia, kita masakkan dulu, gentelkan dulu tepung ni. Masukkan dalam air panas yang mendidih. Okey, bila setelah semuanya digentel, kemudian nampak tak tepung tu akan float, akan terapung, menandakan tepung tu dah masak. Okey, dan Amy asingkan dalam bekas yang berisi air sebab tak nak bagi dia melekat tau. Kalau kita letak dalam bekas yang tak ada air, mungkin dia akan melekat satu sama lain kan. Amy akan masukkan dalam bekas lain, asingkan dia. Amy tak masuk air panas. Just ambil air biasa saja, rendamkan untuk tak nak bagi dia melekat je. Kemudian Amy akan masukkan dalam satu bekas yang nak dimasakkan dengan santan. Okey. Amy masukkan daun pandan, nak bagi dia bau wangi daun pandan tu. Kemudian Amy akan masukkan santan segera, santan kotak. Amy lebih suka gunakan santan kotak sebab sebab mudah, satu lagi mudah dapat. Dan bila kita masak pakai santan kotak ni, dia tak ada macam berbuih ataupun dia tak macam nampak santan tu berbiji-biji. Macam terlalu pekat lah. Okey, Amy masukkan halba. Sedikit halba untuk bagi rasa wangi. Butir nangka ni memang nak kena taruh halba. Okey, kita dah masukkan tadi santan kotak dan kita kacau. Kemudian jangan lupa halba tadi perlu dicuci sebersih-bersihnya baru kita masukkan dalam santan. Dan sedikit garam. Biasalah kalau nak bagi dia macam rasa lemak-lemak sikit, kita kena masukkan sedikit garam. Jangan banyak, sedikit saja. Okey, kita kacau sampai sebati. Macam Amy punya pengat, segala-gala pengat, memang Amy tak suka letak gula. Amy akan letak susu pekat. Amy akan letak susu pekat manis. Secukup rasa. Defense ya, pada sesiapa yang inginkan kemanisan dia, boleh tambah manis. Kalau tak nak manis sangat pun, jangan taruh manis sangat, jangan taruh banyak sangat susu pekat tadi. Just nice lah. Okay, Amy suka letak santan kotak ni sebab dia tak mudah perketul-ketul. Kalau pakai santan yang fresh, dia mungkin mudah, kita punya pengat ni akan mudah macam perketul-ketul.
So nampak dia tak cantik lah. Kalau pakai santan kotak, dia akan nampak macam dicin, macam smooth je, macam kuah dia tu macam nice lah. Okay, nampak dah siap dah kita punya biji nangka. Sedia dihidang. Okey, butir nangka kita dah siap. Selamat mencuba untuk bulan Ramadan. Resipinya sangat mudah kan? Bolehlah cuba. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih.